kawan-kawan. Hari ni Redza dah tahu dah kat mana cacing tu menyorok. Ingat tak yang episod ayam makan cacing tu, yang ayam kena pindah tu? Asal sepak sangat kotak-kotak ni, Redza? Tu hal. Sekarang ni Redza nak bagi Lobster makan cacing pula. Kemas dulu kotak-kotak tu. Nanti Redza nak buat kotak untuk kucing. Nah, jagalah cacing ni. Lepas tu? Lepas tu sekarang ni Redza nak bagi cacing makan lobster. Cacing makan lobster pula. Lobster makan cacing. Jom. Okay, mana cacing? Tunjuklah cacing dulu. Tapi rahsia tau. Tengok. Sekejap, tepi. Lobster suka makan cacing ke? Suka. Alright. Jom. Hai kawan-kawan. Hari ni Redza ada lobster. Sebelum Redza nak bagi makan cacing kat lobster, Redza nak perkenalkan lobster Redza. Tetapi lobster Redza dah beranak. Kita tengok anak-anak dia. Tapi ada satu yang besar. Kita nak letak dekat akuarium yang tu. Sebenarnya dia duduk kat situ. Sekarang ni kita nak pindahkan dia. Takut pula dia makan anak-anak lobster lain. Dia makan pula adik-beradik dia. Tapi yang besar punya ada kat sini. Sini bagi. Kejap. Besar punya. Yang ni yang nak kena pindahkan. Semua yang besar-besar. Ikan pun ada. Tapi kat dalam tu tak ada. Okey. Mana anak dia yang king tu? Situ. Tu, nampak tak? Okey. Nampak Tu dah. dia. Tapi yang lain ni kecil-kecil punya. Nampak tak tu? Tu yang nak pindahkan tu. Satu je nak ambil, yang lain ni letak balik sikit. Kenapa yang tu? Oh, ni yang paling besar ni. Tu. Ni. Tepi ni. Yang lain adik-beradik dia tapi kecil kan? Kenapa dia seorang je besar? Yelah, sebab dia abang yang pertama dia akhir kan. Iya ke? Bukan orang bertelur sama sekali ke semua? Mana ada satu yang paling kecil tu dia lah. Paling first kali yang bertelur. Okey, jom kita simpan dalam. Kita nak letak dekat mana ni? Yang king tu je letak kat dalam tu. Oh, dalam sang cage ni. Apa king? Pokoknya. Ni ikan kap. Hai. Okey, jom kita simpan dekat dalam tu. Jom. Biar dulu.